Oke, hai Zakaria. Okay, so yang ni, yang pertama. Kak nak, awak nampak tak ni? Bentuk ni. Ada dua bentuk kan? Bulat dengan bintang. Yang ni, ni sedang ni. Kak nak, awak warnakan yang dalam ni. Kalau boleh, jangan lebih. Kalau jangan keluar dari bentuk ni, boleh? Faham? Faham? Sama pula. Muka sama. Okey, bagus. Okey, seterusnya. Yang ni, kakak dah nampak kan? Ni ada kereta, ni ada rumah. Yang ni, kakak nak awak buat satu garisan ikut petak ni. Dalam petak ni, dari kereta ni sampai kat rumah ni. Boleh? Tapi kalau boleh, jangan lebih garisan tu jangan lebih dari petak ni. Okey? Faham? Faham. Okey. Yang ni sama. Start dari petak ni, maka dekat rumah. Okey, bagus. Okey, seterusnya. Yang ni, kakak dah nampak kan titik-titik ni? Jadi, Kak Nak, Zakaria sambungkan dari titik ni ke titik ni. Tapi, start dari sini. Tapi, Kak Nak, Zakaria, buat sekali je. Jangan angkat pensel tu, kalau boleh. Faham? Buat straight. Okay? So. Okay. Zakaria nampak tak ni? Bucu-bucu ni. Kan ada garisan-garisan kan? Yang ni, Kak Nak, Zakaria lipat. Contohnya macam ni. Kan macam ni kan? Zakaria ambil ni, tengok garisan ni. Tu, Zakaria lipat. Tak bucu ni. Tadi apa buat? Seterusnya, Kak Nak, Zakaria gunting bulatan ni. Boleh? Ikut yang ni. Ikut yang luar ni sampai habis. Susah ke? Tak boleh buat? Okey, tak apa. Kita buat yang ni. Ni. Okey, nampak kan? Petak ni ada bulatan. Yang ni kosong. So, akak nak Zakaria lukis balik gambar ni dekat sini. Boleh? Ha. Yang ni, katanya Zakaria buat titik. Tahu tak titik? Tidak tu. Contohnya, sini, sini, sini. Cuba Zakaria buat titik. Okay, macam tu. Ini Zakaria buat kat sini pula eh. Sekejap, sekejap eh. Tak kira sampai tiga. Lepas tu, baru Zakaria start. Bila kat cakap berhenti, Zakaria berhenti. Okay? Satu, dua, tiga. Okey. Okey. Yang ni, kena Zakaria ambil shilling ni, guna tangan kiri. Ni, tangan kiri bagi tangan kanan. Lepas tu, letak dalam ni. Letak slow-slow. Jangan baling, okey? Kena Zakaria buat selaju yang Zakaria boleh buat. Okey, faham? Okay. Satu, dua, tiga. Okey. Okey, semula. Zakaria ambil tangan kiri. Ambil tangan kiri. Okey. Bagi tangan kanan, lepas tu. Haa, macam tu. Boleh? Okey, sekali lagi. Okey, sedia. Satu, dua, tiga. Okey. Okey, yang ni pula. Nampak tak ni? Yang dalam kotak ni. Yang hitam ni yang menjadi pad. So, yang ni. Saya, guna tangan kanan ni. Ambil ni. Lepas tu Zakaria letak dalam ni, dalam lubang ni. Cuba Zakaria buat.
Macam tu. Boleh? Faham? Kiraan. Satu, dua, tiga. Kita buat sekali lagi boleh? Ini Zakaria buat selaju yang boleh. Okey. Satu, dua, tiga. Okey. Okey, Zakaria. Sini ada dua bentuk. Bulat di warna biru. Yang ni segi empat warna? Warna merah. Okey. Yang ni contohnya. Contohnya aku buat eh. Yang ni kena letak dekat? Okey. Sama. Tempat yang sama. Yang ni biru? Tempat yang sama. Yang ni juga kan? Faham? Ha? Boleh buat? Ni. Okey. Okey. Sekejap ya. Okey. Sedia? Satu, dua, tiga. Okey. Okey. Saya nampak kan depan ni ada? Ya. Ada blok kan? Ya. Okey. Yang ni akak nak, Zakaria masukkan blok ni dalam ni. Sini. Tali ni masuk dalam lubang ni. Okey. Tangan kanan ambil blok sini. Tangan kiri pegang tali ni. Boleh? Contoh ni macam ni. Ni tangan kanan ambil blok. Ni masuk macam ni. Sini. Macam ni. Apa Zakaria buat? Tangan kiri pegang. Haa macam tu. Boleh? Faham? Buat balik. Buat balik. Kiraan tiga. Satu. Tentang ni. Satu, dua, tiga. Okey. Tentang ni. Satu. Tanya Zakaria tepuk sini. Okey. Satu. Jari tunjuk. Sentuh hidung. Ni setiap macam ni, kan? Macam ni. Sentuh hidung dulu. Lepas tu buka balik. Cuba buat. Okey, yang ni pula. Okey, faham? Boleh? Okey. Satu, dua, tiga. Okey, dah. Macam mana? Satu, dua, satu. Boleh? Okey. Dah ready? Dah. Okey. Satu, dua, tiga. Okey, lepas tu tengok akak ni, tengok akak buat. Lepas tu. Haa, macam tu. Boleh? Buat sekali, akak tengok. Tangan, dia sama dengan kaki. Macam ni. Di kanan, tangan kanan depan. Tangan ikut je kaki. Haa, buat lagi, buat lagi. Okey. Dah ready? Okey. Satu, dua, tiga. Okey, dah. Okey. Okey. Sama juga macam tadi. Nampak? Tukar kaki. Tukar kaki. Sini. Sini kan? Sini. Tangan kanan. Tangan kanan. Lepas tu. Nampak? Boleh tak? Sini, sini. Kaki kiri. Kaki kiri depan. Kiri depan. Tangan. Lepas tu. Sekali lompat. Tukar kaki kanan pula ke depan. Sini. Nampak? Kaki kanan depan. Haa, macam tu. Boleh? Sekali lagi. Kaki kiri depan, tangan kanan depan. Haa macam tu boleh. Tu, dua. Okey, kita try eh. Okey, satu, dua, tiga. Lagi, lagi, banyak lagi, banyak lagi. Okey, saya dah kena buat macam ni. Apa, jari telunjuk dekat ibu jari macam ni. Lepas tu, tarik pusing. Haa, susah. Boleh? Okey. Satu. Saya buat banyak-banyak, okey? Sampai akan cakap berhenti, buat Zakaria berhenti. Boleh? Okey. Okey, satu. Dua. Ah, buat. Satu, dua, tiga. Okey, dah. Yeay! Bukan. Bukan. Okey, yang ni Zakaria. Kena buat macam ni. Lihat ni. Ni. Kaki gerak juga. Kanan. Sini.
Terus ya. Ini pula. Tangan kanan kat meja, kaki kiri angkat. Satu. Kiri. Satu. Kiri je. Satu. Ber. Okay, yang ni Zakaria. Kan ni kan? Ni nampak tak line ni? Nampak tak garisan ni? Okay, kaki kanan dekat sini. Ni nampak tak? Nampak tak? Ni. Sini. Okay, lepas tu kaki kiri sekarang pergi ke depan sini. Macam mana? Jalan depan. Sini. Gerakkan je. Sini. Dua-dua trik. Okay. Ha, sama kat kaki. Okay, yang ni Zakaria kena jalan. Tengok ni. Yang akak buat. Zakaria tepi sikit. Sekejap. Okay, macam ni kan? Kanan sini. Tu Zakaria jalan sini. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Macam tu boleh? Okay. Kita cuba. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okay. Okay. Di kanan dekat sini. Kaki kiri Zakaria angkat. Dekat sini. Okay, satu, dua, tiga. Okay. Jadi kaki kiri depan. Bukan. Kaki kiri. Mana kiri? Haa. Kiri depan, dekat line. Tangan macam ni. Oh, boleh? Tak boleh? Okey, tak boleh, tak apa. Dia jalan tapi tumit ni rapat. Macam tu. Tu, kena jalan. Rapat. Tangan, tangan. Macam ni. Okey. Oh, okey, mula balik. Satu, dua, tiga. Jalan. Tu. Tangan, tangan, tangan. Okey. Okey. Naik. Tangan sini. Dua, tiga. Angkat. Oh, ni. Yang ni rapat. Oh, tengok ni. Tengok kaki kakak. Rapat ni. Boleh. Oh, oh. Diri dulu. Kaki kiri bawah. Kaki kiri bawah. Nanti baru angkat. Kaki kiri bawah. Akak cakap angkat baru angkat. Satu. Tangan, tangan. Satu, dua, tiga. Tak boleh. Angkat kaki. Mata tutup. Satu, dua, tiga. Tutup mata. Tak boleh. Saya, Kak Na, awak dah ambil sini. Di sana ambil yang benda merah tu. Nampak tak? Merah tu dah ambil, pusing balik sini. Boleh? Laju. Laju-laju, okey? Okey, sedia. Satu, dua, tiga. Alright. Okey, yang ni. Tengok ni. Saya, yang ni. Ikan, kaki kat sini. Bukan nak. Satu, dua, empat. Boleh? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okey, saya boleh? Lepas tu kaki angkat. Tengok kakak tu kakak macam dia. Boleh? Boleh? Satu, dua, kaki. Kaki, tangan, sedang. Empat, dua, tiga. Tengok kakak, okey, sini. Tangan kat sini. Sini. Lepas tu, kau lompat sebelah. Sini. Lagi sini. Okay, angkat kaki. Tangan kat belakang. Okay, tangan kat belakang. Okay, tangan kat belakang. Sekarang kat belakang dulu. Angkat. Lepas tu, pergi sebelah. Okay, satu, dua, tiga. Dekat sikit. Situ je. Baik, saya jalan. Ready? Tangan-tangan dulu. Ready? Satu, dua, tiga. Okey, pandai. Okey, Zakaria. Sini. Kena lantunkan bola ni. Lepas tu, tangkap guna dua tangan. Sini. Boleh? Boleh. Jauhnya tangkap. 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 Tang
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141,